video sikit lah, review pasal phone holder, chin mounted phone holder untuk iPhone dan juga smartphone yang lain lah. Aku beli dekat Lazada. Phone holder tu akan pasang dekat chin lah, dekat chin helmet full face, dan akan digunakan untuk buat video on board lah. Sama ada naik motor lah, kebanyakan naik motor lah, aku akan gunakan alat tu untuk buat video on board, sama ada naik motor RS aku ataupun motor MT-09 aku. Jadi untuk hari ni aku buat video review dan cara pemasangan dia dulu lah. Untuk video on board mungkin insyaAllah dalam masa terdekat ni aku akan upload. Okay, jom kita tengok. Okay, ni lah barang yang aku order dekat Lazada, baru sampai hari ni. Nama dia Ruik Pro. Aku beli kat Lazada, barang saja RM49. Post tak termasuk lah. Post aku dapat free je sebab ada promotion kan, 11 tak silap itu Lazada. So packaging dia ok lah, made in China. Aku rasa made in China, tulisan Cina kat sini, made in China. So kita tengok, buka, kita try tengok apa ada dalam ni, apa barang yang kita dapat dengan RM49 tu. Dia seal pakai seal macam ni je. Dia seal macam makanan segera je. Okay, apa yang aku dapat, ni aku dapat, ni macam mounted lah, tak dekat dagu full face helmet. Skru untuk ikat kat sini lah. Betul lah tu. Okey apa? Tengok. Ni untuk phone holder. Nampak macam ni. Material dia macam bagus lah, not bad. Dia bukan macam barang murah. Okey lah. Okey lah untuk adjust lebar handphone lah, untuk macam mana boleh adjust dan tekatkan. Dia macam tu lah. Ni dia bagi extra, tadi dah dapat dah satu, dia bagi extra untuk spare. Mungkin bagus juga dapat extra. Ini kayaknya aku tak sure apa benda. Tak tahu lah apa benda. Aku cuba juga letak dekat so aku tak sure. Ini mungkin tahu. So aku tak tahu apa function dia. Apa function ni aku tak tahu. Mungkin ada kegunaan yang lain, aku tahu. Okay, kita try pasang dekat helmet pula. Okay, kita try pasang pada helmet. Macam mana ni, kita ambil helmet lah. Ni helmet aku. Okay, ni helmet aku. Ni helmet aku ni ya, ni helmet yang akan bakal digunakan untuk letak alat ni nanti. Okay. Okay. So buka ni, pasang dekat sini macam ni. Dia macam ni. Kita pasang dekat sini. Pasang kat sini. Kita ikat pakai klip dia. Ada tali dia. Ini tali dia. Bagus jugalah. Dia tak silap kuat jugalah. Letak sini.
kuat juga lah. Barang material dia bagus juga. So kita try pasang kat sini. Macam ni. Dalam dia kat ikat sikit, tarik. Ikat lagi sebelah. Lagi sebelah, ikat. Okey. Pastikan kemas ikat dia. Ikatan dia kemas. Sebab aku benda ni kalau korang ada GoPro pun boleh pakai kat benda ni. Sebab dia universal. Aku baca dalam description masa beli kat Lazada tu, dia cakap benda ni dalam description dia beritahu lah, dia state kat situ boleh pakai untuk GoPro juga. So tak ada masalah siapa yang ada GoPro nak beli benda ni. Siap. Pastikan center. Untuk yang ni okey. Tengok dalam ni dah ikat. Okey. Siap pasang lah. Nampak? Boleh tutup banyak. Okey. Lepas tu letak sini. Letak sini lah. Then ikat. Ikat je. Alright. Siap. Jadi boleh letak iMac sini, kepit sini. Boleh letak handphone kat sini, kepit, then ikat ketat skru kat belakang ni. Ada skru dia. Ni ikat. Okey. Jom kita tengok hasil dia. Inilah hasil dia. Ya. Chin mounted phone holder. Inilah hasil dia. So far tak ada apa-apa yang nampak. Barang dia pun okey, material pun okey. Rasa okey lah, not bad. Nanti kita try. Lambat kita try atas motor pula macam mana. Okey.